Tuan-tuan tadi cuba tengok. Saya tadi lepas sembahyang asar, anak saya ajar semalam. Lepas sembahyang isyak, saya balik surau. Saya tengok dia duduk kat singki, duduk cok-cok-cok-cok-cok. Saya tak peduli lantak dia. Saya pun tengok TV. Datang anak perempuan saya tu, ayah, dah tak ada. Hop. Macam mana kau buat? Ha, tadi dia ajar. Saya pula buat tuan-tuan. Lepas sembahyang asar saya pun ambil burung gigi. Tak hilang sama kakak. Sabarlah ya. Kakak semalam 20 minit. Astagfirullahaladzim tuan-tuan. 20 minit nyuci. Tuan-tuan. Kita berusaha nak bagi hilang. Bagi hilang hitam dakwah ni. Allah Ta'ala dia bagi kepada kita satu bulan. Untuk menghilangkan hitam karat hati kita. Tuan-tuan tak nak rebut. Tak nak rebutkan satu peluang yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Bulan ini bulan keampunan daripada Allah. Sebab itu bila saya nampaknya mimbar tuan-tuan. Mimbar ni lama saya ada pun dah ada tuan-tuan. Nampak je mimbar ni apa yang saya teringat? Yang saya teringat ialah Rasulullah naik di atas mimbar. Jibril pesan pada Rasulullah. Wahai Muhammad. Di antara manusia yang paling rugi. Di antara manusia yang paling binasa. Ialah manusia yang masuk dalam bulan Ramadan, berada dalam bulan Ramadan, keluar daripada bulan Ramadan tapi masih lagi membawa dosa-dosa sebelum daripada Ramadan yang lepas. Ini manusia yang paling rugi sekali, paling binasa sekali tuan-tuan. Satu bulan yang patutnya kau boleh bersihkan dosa kau, tapi keluar daripada Ramadan tetap berdosa. Sebab yang ni yang kita nak baca ni. Salah satu sebabnya ialah qaulaz-zur, perkataan yang buruk yang keluar daripada mulut kita. Allahu akbar. Itu sebab saya kata tadi, election dah habis, pilihan raya pun dah habis, udah-udahlah. Dah tutup buku. Tapi saya nampak tuan-tuan tak habis-habis lagi. Maki, hamun, sumpah, serana. Apalah kita ni tuan-tuan. Yang menang buat kerja, yang kalah duduk masjid dulu dia. Ay, macam ngantik pula tuan-tuan. Yang menang buat kerja, mana yang janji kamu tunaikan. Jangan marah pula. Marah tentu hala ke saya. Buat apa? Saya ni kegemaran saya main kereta. Tapi bukan kereta betul. Ni mahir, mana ada duit tuan-tuan. Buat main kereta mainan je, beli ke sedia minyak. Tengok kereta yang dia beli, beli tuan. Tengok kereta, ini kereta GTR ni beli. RM39 GTR. BMW RM39 sebelah kupang tuan-tuan. Murah gila tuan. Kereta mainan yang kecil-kecil tu. Bila tarik ke belakang, lepas. Dia berjalan. Seronok benar tuan-tuan. Jadi saya katalah, main kereta mainan ni seronok. Minyak tak kena, insurans tak kena, rotek tak kena, servis tak kena. Seronok main kereta mainan. Saya kata tapi lepas ni kalau main kereta betul pun tak apa. Sebab minyak nak turun. Udah kena maki saya tuan-tuan. Astagfirullahalazim. Betul lah tu. Dah pemba janji minyak nak turun. Betul lah. Kenapa maki saya pula? Haram jadah punya ustaz. Astagfirullahalazim. Di mana salah saya? Koma kata minyak nak jatuh. Minyak nak turun. Menang kami turun minyak. Saya pun cakap lah. Lepas ni saya nak main kereta betul. Minyak udah murah. Oh tak boleh cakap tuan-tuan. Malas saya cakap lah. Saya diam tuan-tuan. Kalau saya balas cakap dosa saya pula. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Udah menang-menang cukup. Janji yang kamu buat tunaikan. Tosah lagi yang mana mangkah tak mangkah membuat kerja. Yang jadi cikgu, jadi cikgu. Yang jadi tok imam, jadi tok imam. Yang tukang kedai, masalah di kedai tu. Buat kerja masing-masing. Sebab tu saya tertarik dengan sikap orang Singapura tuan-tuan. Habis pilihan raya je, habis. Lima terus buat kerja mereka. Malah saya bila saya ceramah di Singapura, waktu itu mereka sedang berkempen pilihan raya. Saya tak nampak bendera punya kita di negara mereka. Tak ada bendera tengah traffic light depan rumah orang. Habis pokok bulur tebang tuan-tuan. Nangis opah tu opah nak simpan lemang tak lebuh tak. Oh, kata dia. Di sana tak ada tuan-tuan. Habis je pilihan raya besok buat kerja. Itu Singapura. Saya kata kat kawan saya ni engkau orang ni
pilihan raya ke tidak. Macam tak ada kempen pun, bendera pun tak ada, saya cakap. Dia gelak tuan-tuan. Saya kata di Malaysia, bendera yang 5 tahun lepas, sampai sekarang tak buang lagi tau. Ada kata pokok tak membuang lagi. Tuan-tuan, jom kita rapatkan saf. Kita rapatkan ukhuwah Islamiah kita. Bagaimana nak majukan bangsa kita, bagaimana nak majukan kawasan kita, majukan anak-anak kita, kuatkan Islam kita, suburkan Islam kita. Dan di antara yang paling kita kena jaga sekarang ini tuan-tuan, mulut. Sebab itu, apa nama, ulama mengatakan ada 6 tanda-tanda kesempurnaan puasa. Tanda-tanda kesempurnaan puasa ada 6. Nombor 1, menjaga mata. Nombor 1, memelihara mata daripada melihat benda maksiat. Alhamdulillah tuan-tuan, kita duduk di Kampung Gajah ni, apa maksiat kita nampak? Semua orang kita menutup aurat belaka. Saya duduk di Ipoh tu, boleh tahan lah, boleh tahan tuan-tuan. Saya duduk di Manjoi, jarang jumpa orang buka tudung pun jarang. Tapi kalau pekat sikit, nunggu traffic light. Yang lintas jalan tu pun tak tengok, Allah. Tak tengok rasa macam bazir juga, tengok juga. Jadi bulan puasa ni jaga mata ya. Tengok televisyen yang elok-elok tu. Ayah tengok benda yang tak elok, drama-drama orang putih ke Korea ke apa kata. Ayah lupa kan. Baca Quran. Tu beliau mata tengok tak ayah, tengok Hindustan. Joget depan-depan tak ayah. Saya ingat dulu-dulu tuan-tuan tu 80-an. Asyik petang-petang bulan puasa je. Tak tayang cerita Arab dulu-dulu. Cerita Fir'aun lawan Musa. Cerita Nabi Musa lawan Fir'aun. Itu zaman dulu. Haman Qarunnya tu botak kepala tuan-tuan. Bercelak je mata. Itu zaman dulu-dulu je. Zaman sekarang lain pula drama. Dulu-dulu kalau petang-petang nak buka puasa, udah pasang lagu Arab. Ting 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 ting. Ah, tu maknanya dah tak lama tuan-tuan. Ting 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 ting. Ting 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 ting. Dulu tuan-tuan. Sekarang lain. Sekarang kalau nak buka puasa, Pak Mat Tempe mengucapkan selamat berbuka puasa. Dapatkanlah tempe-tempe bermutu. Wah, sekarang punya elak tuan-tuan. Lain sikit. Jadi lepas ni tuan-tuan, puasa nanti kita jaga mata kita. Jangan duk tengok benda haram, kontrol. Dan tengok benda yang baik-baik saja. Apa dia benda yang baik? Tengok Quran. Dapat pahala. Apa benda yang baik? Tengok mak, tengok bapak. Dapat pahala. Apa benda yang baik? Tengoklah kehijauan alam yang Allah Ta'ala bagi ni tuan-tuan. Supaya mata kita jadi elok, baca benda yang baik, tengok benda yang baik. Saya takut tuan-tuan, bulan Ramadan ni kita macam bulan biasa. Duk baca benda yang bukan-bukan dalam Facebook. Tak betul ke? Tak betul ke? Kita tak tahu. Mata ni duk tengok tuan-tuan. Sebab tu dalam kitab dia sebut, kesempurnaan puasa nombor 1 ialah jaga mata. Sebab hari ni tuan-tuan, orang tengok Facebook ni lebih lama daripada dia tengok mak dia. Dia tengok Facebook dia lebih lama daripada tengok isteri dia. Dia cakap dengan isteri dia sebelah, tapi dia tengok handphone. Dia tak tengok muka isteri dia. Anak-anak duk makan dengan mak bapak, dia tak tengok muka mak pak duk makan tom yam tu. Dia tengok handphone. Lebih parah lagi tuan-tuan, dia bawa kereta, dia tengok depan, dia tengok handphone. Sudah-sudah lah gaung je tuan-tuan. Apa nak jadi hari ni tuan-tuan? Mata tak nampak, mata tak jaga. Bukan kita hari ini, saya selamat ustaz. Saya duduk di Kampung Gajah. Kampung Gajah ni mana ada orang pakai skirt ustaz? Kampung Gajah mana ada orang pakai bikini ustaz? Mata saya baik ustaz. Saya buat apa ustaz? Saya tengok Facebook je ustaz. Saya duduk baca macam-macam. Di situlah yang kamu kena jaga. Memang tuan-tuan tak tengok orang pakai bikini ke Gajah. Kalau tengok pun isteri cubit, gatal awak ni. Tetapi kalau kita tengok Facebook, isteri mana cubit? Isteri mana cubit? Dengan-dengan dia punya tengkok. Dia tulis lagi apa abang? Tulis apa abang? Bulan puasa tu. Apa lagi dia ngata abang? Cuba tengok abang.
Sebab tu bulan Ramadan ni tuan-tuan berhati-hati. Aku tak mau tengoklah. Aku sayang puasa aku. Saya di sekolah saya tahun 2018 ni dah 12 orang meninggal tuan-tuan. Yang terbaru hari Jumaat lepas meninggal lagi seorang. Seorang meninggal tu susah hati tuan-tuan. Yang meninggal pula semua sakit jantung semua. Termasuk saya pun. Aku pula rasa kata lepas ni aku pula lah. Saya takut bayangkan mata saya melihat satu benda yang tak betul. Mata saya membaca satu benda yang tak betul. Mata saya ini menyampaikan kepada otak saya, pada hati saya, anggapan yang tak betul. Apa yang akan saya jawab dengan Allah di hari kiamat?